Dia tuan-tuan kalau nak tahu tuan-tuan ni Melayu asli ataupun tidak, tengok hidung lah. Kalau hidung ada tulang, Taori lah, spicy nama dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dan bahagia dunia akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, di sini ada sebuah requestan daripada kawan-kawan semua, yaitu cara nak tahu kita Melayu original atau tidak. Oke, macam mana kita nak tahu kita ni Melayu original ke tidak macam tu? So, ini daripada Ustaz Badli Shah Alauddin. Jadi, ini dari channel Tazkira Ustaz. Jom kita tengok videonya. Let's go. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe guys. Tazkirah Ustaz sekejap lagi dah 100,000 subscriber ni ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah alaina bima'rifatika wasahal lana abwaba fadlika ya arhamar rahimin. Amin. Terima kasih sahabat saya pengusi majlis yang saya hormati, yang berbahagia Profesor Insinyur Dr. Kenal Nur Azman bin Muhammad Nur, Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi Universiti Pertahanan Nasional. Seterusnya yang saya hormati juga Major Dr. Daud bin Muhammad Saleh, Pengarah Pusat Islam UPNM. Seterusnya yang berusaha Encik Muhammad Hasan, Pengurus Besar Operasi PPZ Mawib. Tidak dilupakan kepada yang berusaha Encik Kamarudin bin Ali daripada Grup Islamic Banking. Dia tulis dia puak-puak ni, aku tak faham baca sebenarnya. Grup Islamic Banking bank mana? Bantai lah ya. Seterusnya yang bahagia juga yang busa. Tak sama nota, serupa je. Sama. Ha. Awak bacalah. Bacalah. Seterusnya yang busa, ini kenalah Cik Khairul Azhar Samsudin, Penolong Pengurus Besar Operasi Luar PPZ Mawib. Seterusnya seluruh warga PPZ Mawib, seluruh warga UPNM, tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan, puan-puan, puan-puan dan puan-puan. Mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. Anak Cina memakai singlet. Memakai singlet pergi ke kedai. Kalaulah tidak kerana jalan berbelit-belit tadi-tadi dah saya sampai. Pihak urus dia beritahu dia menunggu saya di pintu gerbang. Saya tak tahu rupa UPNM ni banyak pintu gerbang. Jadi kita ngarap ke beriman pada Haji Wazi pagi-pagi ni. Uis ni Kuala Lumpur, hujan, harap ke dia, mana dia tunjuk, kita ikut je lah. Masuk-masuk, apasal sunyi, ikut lenseng, seng-leng, tak mana jalan, tak tahu. Tengok yang jaga orang perempuan je, belakang sekali. Naik asrama, ada kereta kebal lama, apa semua. Kat mana dia hantar aku ni? Lupa ikut pintu belakang rupanya. Tapi Alhamdulillah, dapat juga kita bertemu dalam kesempatan ringkas. Saya mohon izin untuk berdiri sebab dia mengajar, dia kena lebih tinggi daripada orang mengaji. Sebab mengajar ja bari atas, mengaji ji bari bawah. Jadi dia mengaji kena duduk bawah. Dia tak boleh bawah sama macam orang mengaji. Tajuk kita adalah jutawan akhirat. Di negara kita, jutawan ramai. Yang sempat direkodkan dan sering diwar-warkan ada 10 lah. Yang terkenal sekali jutawan di negara kita ini, pertama namanya Tan Sri Robert Kwok Hock Nien. Robert Kwok Hock Nien ni kaya, kekayaannya mencecah 11.3 bilion US dollar. Convert duit Malaysia kurang lebih 37-38 bilion lah kekayaan dia. Dia termasuk dalam senarai 110 orang paling kaya di Malaysia. Pengerusi Kwok Group and Carry Group, kaya betul. 11.3 bilion ni besar. Orang kita tak kenal bilion. Orang bank kenal bilion. Orang politik dia kenal bilion. Kita tak kenal. Bilion ni besar. 1 bilion bersamaan 1,000 juta. Kalau ada 11 bilion, 11,000 juta. Kalau kita pergi bank, ambil duit RM1 tiap saat. RM1, RM1, RM1. Non-stop. Jangan berhenti. RM1, RM1, RM1. Proses RM1 per saat
memakan masa 33 tahun untuk kumpul 1 bilion. Itu sedang buat perabot kursi meja, pala serabut, duduk saja. Tak ada kerja pun. Seringgit-seringgit. Nak kumpul 1 bilion. Proses yang sama seringgit per saat. Untuk kumpul 1 juta, proses yang sama memakan masa 30 hari. Jutawan ramai, bilioner tak ramai di negara kita. Nombor 2 terkaya di Malaysia, Tan Sri T. Patranandam Ananda Krishnan. Dia punya kekayaan dia mencecah 9.7 bilion US dollar. Kalau duit kita, wah wow, banyaklah. Dia ni dalam dunia dia duduk tangga 129 terkaya sekali di dunia. Malaysia dia duduk nombor 2, founder kepada Usaha Tegas Yang Berhad. Syarikat dia yang popular sekali, kitalah yang jadi pengguna paling tegar. Astro, Maxis dan pelbagai lagi. Termasuk TGV, Tanjung Golden Village, tengok wayang, tu semua dia punya. Kaya. Nombor 3 paling kaya di Malaysia, jutawan, namanya Tan Sri Kwek Leng Chan. Kwek Leng Chan ini, sebab apa dia kaya? Dia tokeh Hong Leong Group, Hong Leong Bank. Kekayaannya 5.6 bilion US dollar dan dia orang ke-265 terkaya di dunia. Bush. Orang keempat paling kaya di Malaysia, namanya Tan Sri Dr. Teh Hong Piao. Teh Hong Piao. Kenapa dia kaya? Dia ni CEO Public Bank. CEO Public Bank, saya fikir ramai di sini yang buat pinjaman dengan Public Bank. Dia 5.4 bilion US dollar dia punya kekayaan. Dia orang ke-277 terkaya di dunia. Orang kelima paling kaya di Malaysia, namanya Tan Sri Lee Shin Cheng, tokeh IOI Corporation. Kekayaannya 4.6 bilion dan dalam dunia dia duduk ranking 352 terkaya di dunia. Nombor 6 terkaya di Malaysia, namanya Tan Sri Yoh Tiong Lei, YTL Corporation. Anak-anak ni yang Francis Yoh apa semua itu. Kaya 3 bilion US dollar dan dia orang ke 603 terkaya di Malaysia, di dunia. Oh. Dari nombor 1 sampai nombor 6, 6-6 ni tak pernah sembahyang Jumaat, tak pernah pergi Mekah, tak pernah bayar zakat. Tak tahulah kenapa. Tak tahu, rasa macam baca senarai orang kaya di Hong Kong rasanya. Seorang habuk tak ada, orang ada bin. Adalah seorang datang nombor 7, Tan Sri Syed Mokhtar Al-Bukhari. Itu pun bukan proto-Malay macam kita. Al-Bukhari, mana Arab lah, Arab. Arab proto-Malay. Proto-Malay ni maknanya Melayu Nusantara. Yang spek dia hidung umpama jambu madu di belah dua. Tak ada lah. Dia tuan-tuan kalau nak tahu tuan-tuan ni Melayu asli ataupun tidak, tengok hidung lah. Kalau hidung ada tulang, taori lah, spicy nama dia. Kalau hidung ada tulang, campuran. Cek balik keturunan. Malbari, Pakistan, Syed, cek balik. Malbari lah biasanya. Tapi kalau original Melayu, pakai spek mesti melorot. Pakai spek melorot, itu original. Sama ada Bugi, Jawa, Banjar, Bawean, Aceh, Mendailing, itu cek balik. Memang ori betul lah. Ori betul, okey. Jawa pun cek lah. Banjumas, berarti campuran Magelan, ya? Banggelen, Banjumas, apa lagi ya? Magelan, Banjumas. Dia ada dua tiga lah yang Jawa punya suku-suku tu. Banjar lagi ada. Kalau Bugi, Agar Gareba, Memaning, Silau, Bajaji, Madacing, Muah, macam-macam lah. Itu semua jenis pakai spek melorot lah jawabnya. Tapi Tan Sri Syed Mokhtar ni memang hidung dia terletak betul. Sangkut enger pun boleh, saya ingat. Dia memang kacukan. Mana pergi Melayu, proto-Malay? Tak payahlah, panjang ceritanya nanti. Oke guys, sudah selesai videonya. So, itulah tadi cara nak tahu kita Melayu original atau tidak guys. Yaitu kalau kita pakai spek dan spek itu melorot ke bawah, nah itulah kita Melayu. Tapi kalau macam saya, macam mana guys? Berarti campuran. Takkanlah Melayu kan? Oke, so terima kasih Ustaz Badlishah Alauddin yang sudah memberikan pengetahuan bagi kita, wawasan bagi kita. Macam mana kita nak tahu ya, original Melayu, orang-orang original Melayu tu. Oke, kita kena tengok kalau hidung tak ada tulang tu lah Melayu. Allahu Akbar, ada je. Oke guys, mungkin itu saja video kali ini. So, macam mana kawan-kawan semua kalau pakai spek mata? Apakah melorot atau tak? Nah, kena taruh hanger jugalah.
Oke, terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Apabila ada salah kata, mohon dimaafkan. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.